Alamak mengelama. Shiny Star YouTube channel kali ini berada di jenazah lagi pada. Iriban maru seni tenang dunia tenian ane engan ini mahasiswa yang sama. Premier League poison miago tunggu bido mampir pada. Premier League poison sebi mabisi aku le popja bila pada. Chelsea tengah ro. Kena buat kerja lima naik dua hari, na buat show ni seingat ni mah jadi ni bi. Wolf tengah ro, si buat kerja, dia buat naik dua hari, lima show ni sesuatu ni aja jadi ni aja cepat. Lagi lor, na dengan tuh show muka cuci macam ni, Chelsea kena buat naik, Wolf kah dua hari naik ni, tapi lima kerja tak lah. Chelsea dua hari ni kerja kau ni potong lama cepat bi, Wolf kah ro lima dua hari kerja kau ni potong lama cepat. Bapak perhatikan ya, kemarin juga lor Chelsea ha, Ingwe ma, Wuku, naga uzi lor ni, naya si melu kemarin bida bai. Nampak dia boleh lor, Man City ni, Southland ni boleh si melu bai. City ni ya, si boleh kata caw boleh ni, naga boleh tayi ni, sini ni ama jadi ni bi. Southland ni ngah lor, si boleh kata naga boleh ni, dia boleh tayi, ngah boleh show ni, sini sa caw ni ama jadi ni bai. Tapi tu semua ni juga lor, Man City ha, sengaja naya si tabi, Southland ha, tungje naya si tabi, Liverpool tayi cakap bai. Nasiri tengah leitong tong kesangkuan eh, potol lama cepi. Saudaraan tengah ro leli ni kesangkuan eh, potol lama cepai. Bapak berdiri ni kemana juga ro? Man City ya, ingui mah saudaraan go tong uru gune naya si melu kemana bila bari? Nampak dia boleh ro? Asin ni lewa puru ye, boleh sini cepai. Asin ni asyik boleh kaza, kena boleh naik, dia boleh show ne. Asin tu ni ama jadi ni bi. Lewa buah ro, kena boleh kaza, na boleh naik, lewa tu ye, dia boleh show ne. Asin kau ni a jadi ni dia, tini dia cepai. Lagalu nanti tuh semua ya, asalnya cakap buat naya si tabi, lima buat sana buat naya si tabar, sana buat ada tiga tabar. Nanti lalu ya dah naya singu popja bila baratnya. Popop edition ya tunggal cakaroh, asalnya ingui mah lima buat tunggu nak guna naya si melu kemana bila barat. Lautha poison itu cakaroh, Brighton ni separuh ya poison ni cepat. Brighton tuh ha, kena buat kerja lima buat naya buat tiga, dia buat show ni asal lini ama jadi ni bi. Sebab tengah ro, si boleh kerja ngah boleh naik, na boleh tu, dia boleh show ni, asin lini ama jadi ni ya, dini baca barang. Lagau no, nanti tu semua ni ya, Brighton ni ya, tungje naik tapi, sebab tengah kuje naik ya si cawan, dia boleh beti cawan barang. Nanti selalu ha, kerja aku, tungli ni tu kerja aku ni, boleh tu lah macam barang. Bapak perhatikan ya, kemana je ya ro, Brighton yang spyo ha, dapat kuzi ni, dia kerja tu melu, kemana beta barang. Nampaknya poison dia boleh kerja, Everton ni, Manchester United ni, poison macam barang. Everton deh ha, si boleh kata na boleh naik lima tu, na boleh show ni sesat ini aja di ni bi. Manchester United asuhin, kena boleh kata lima naik, tung boleh show ni senchau ni aja jadi ni bi. Lagalu nanti tu semua ni ya, Everton ha cak boleh naik ya si tabi, Manchester United kalau setung boleh naik ya si taka, u boleh tu je jadi bi. Nanti lalu ya deh ya singu popja bila bi. Bapak perhatikan ya, Manchester United ha, wujud mah Everton gu, nak gu tung gu ni, naya si melu kamera bila barang. Jangan lari sih ni le, komen lari bila barangnya. Jangan lupa YouTube channel ni gu, subscribe melu ada ni le, subscribe lupa barangnya. Dengan lari ni lebih cepat ni, alam gu jitu cemar.